Tumpuan berita malam ini, Senator Dato' Awang Bimi adakan kunjungan hormat terhadap Premier Sarawak. Jonah ungguli acara lempar cakera, cipta rekod peribadi baharu. Skuad futsal Sarawak pamer taring benang perak berjaya marah ke final. Dan pinballing tutup tirai dengan emas milik Sarawak. Assalamualaikum dan salam Sarawak Maju Makmur bersama saya, Hafizah Munirah Maharab. Yang di-Pertua Dewan Negara, Senator Dato' Awang Bimi Awang Ali Basah mengadakan kunjungan hormat terhadap Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Dato' Abang Abdul Rahman Zuhari Tun Dato' Abang Openg di Wisma Mapan Malaysia Kuching pada Rabu. Kunjungan itu bertujuan untuk mengucapkan terima kasih kepada Dato' Patinggi Abang Zuhari atas sokongan dan pencalonan beliau yang dilantik sebagai Yang di-Pertua Dewan Negara ke-21 menggantikan Dato' Mutang Tagal yang meninggal dunia pada 10 Mei lalu. Bercakap kepada media selepas kunjungan hormat itu, beliau turut menzahirkan penghargaan kepada Kebawah Duli Yang Maha Mulia Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim atas perkenan Baginda yang membawa kepada pelantikan tersebut. Menurutnya, penghargaan sama turut dirakamkan kepada Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim yang telah mengemukakan nama beliau sebagai calon ahli untuk dipilih pada mesyuarat kedua penggal ketiga Parlimen ke-15 yang lepas. Jadi ini adalah satu pengiktirafan dan kehormatan kepada Sarawak dan kepimpinan Yang Berhormat Premier. Jadi kunjungan ini kita mengucapkan terima kasihlah. Beliau berkata demikian ketika ditemu bual media selepas kunjungan berkenaan. Pada 15 Julai lalu, Senator Dato' Awang Bimi mengangkat sumpah di hadapan Timbalan Yang di-Pertua Dewan Negara, Dato' Nur Jazlan Mohamed atas perkenan Yang di-Pertuan Agong untuk tempoh selama 3 tahun sehingga 14 Julai 2027. Pusat Pembangunan Kemahiran Sarawak atau Sarawak Skills komited untuk terus menyediakan latihan dan menyokong pembangunan bakat bagi memenuhi keperluan industri masa depan. Pengerusi Majlis Pengurusan Sarawak Skills Tan Sri Dato' Amar Dr. Abdul Aziz Dato' Hussein berkata, usaha ini adalah sebahagian daripada strategi pihaknya untuk melahirkan tenaga kerja yang mahir dalam bidang teknikal dan tertentu untuk bersaing di pasaran kerja global. Kerana sekarang banyak bidang-bidang teknikal yang baru, seperti di dalam pembangunan hidrogen. Beliau berkata demikian ketika ditemui media selepas mengadakan kunjungan hormat terhadap Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Dato' Abang Abdul Rahman Zuhari Tun Dato' Abang Openg di Wisma Mapan Malaysia Kuching pada Rabu. Mengulas lanjut, Tan Sri Aziz memberitahu tujuan kunjungan hormat itu juga adalah untuk mengundang Dato' Patinggi Abang Zuhari ke Majlis Sambutan Ulang Tahun Sarawak Skills ke-30 yang akan diadakan pada 23 Ogos ini di Hotel Riverside Kuching. Beralih ke perkembangan Sukma ke-21 Sarawak 2024, Jagoh Acara Padang Sarawak, Jonah Chang Rigan sekali lagi menepati sasaran apabila mengguguli acara lempar cakera yang berlangsung di Stadium Sarawak pada Rabu. Dengan lemparan sejauh 46.16 meter, atlet berusia 21 tahun itu memecah rekod peribadi beliau untuk memastikan pingat emas dalam genggamannya dan kontijen Sarawak. Meskipun terpaksa bertanding dalam cuaca yang kurang mengizinkan, Jonah tetap berada dalam kelasnya sendiri apabila berjaya mengalahkan 10 pesaing yang lain. Pesaing terdekat beliau, Riz William Ling Eng Meng dari Negeri Sembilan memberikan yang terbaik dengan lemparan sejauh 44.77 meter. Namun masih belum cukup untuk merampas emas daripada tangan Jonah dan akur di kedudukan kedua untuk pingat perak. Ketika ditemu bual, Jonah mengakui suasana dan vibe bertanding di gelanggang sendiri sememangnya berlainan sekaligus meningkatkan semangatnya untuk terus berjuang demi Ibu Pertiwi. Hadir menyempurnakan majlis penyampaian pingat kepada pemenang ialah Menteri Belia Sukan dan Pembangunan Usahawan Sarawak, Dato' Sri Abdul Karim Rahman Hamzah.
Skuad futsal lelaki Sarawak bagi Sukan Malaysia Sukma 2024 melakar sejarah dengan kemenangan bergaya ke atas Perak 7-3 sekaligus mara ke final dalam satu perlawanan yang cukup sengit dan menebarkan di stadium tertutup Kota Samarahan pada Rabu. Skuad bimbingan Faizal Zamri tidak menunggu lama untuk membuka dua jaringan hasil penyudah Ashraf Zakaris pada minit kedua. Bagaimanapun, pasukan lawan berjaya merapatkan jurang gol hasil jaringan Abdul Hadi Muhammad Azhan pada minit ketiga. Kedudukan tersebut tidak kekal lama apabila gol ketiga Sarawak dijaringkan oleh Muhammad Nazir Mahdini pada minit ke-9 sekaligus mengukuhkan kedudukan Sarawak 3-1. Perak terus memberikan tindak balas dengan dua gol menerusi Muhammad Amirul Aiman Muhammad Hamdan dan Matias Danisan pada minit ke-11 dan ke-12 untuk mengikat kedudukan 3-3 sama sehingga tamat babak separuh masa pertama. Memasuki babak kedua, Ashraf Zakari sekali lagi menunjukkan ketajamannya dengan melengkapkan hat-trick dan meletakkan Sarawak di hadapan pada minit ke-21 menjadikan kedudukan 4-3. Sarawak terus memperkukuhkan kedudukan mereka pada minit ke-28 apabila Muhammad Zainul Arifin Muhammad Zain menjaringkan gol kelima meletakkan Sarawak selesa di hadapan Perak. Pada minit ke-38, pemain Sarawak Muhammad Syahmi Suhardi menjaringkan gol ke-6 seterusnya menambah luka kepada skuad futsal Perak. Pada minit-minit terakhir permainan, Sarawak memastikan kemenangan mereka dengan jaringan mudah dari Muhammad Nazwan Airil Muhammad Haikal yang sekaligus menjadikan kedudukan akhir 7-3. Pertembungan itu menyaksikan aksi mendebarkan dari kedua-dua pasukan, namun Sarawak berjaya menunjukkan dominasi mereka di laman sendiri dengan kemenangan bergaya untuk melangkah ke peringkat akhir dalam misi memburu pingat emas. Hadir menyaksikan perlawanan dan memberikan sokongan serta semangat kepada pasukan Sarawak ialah Timbalan Menteri Kemajuan Desa dan Wilayah merangkap Ahli Parlimen Kota Samarahan Datuk Rubiah Wang, Timbalan Menteri Infrastruktur dan Pembangunan Pelabuhan merangkap ACDM Sukan Futsal Datuk Insinyur Adela Riwo dan Timbalan Menteri di Jabatan Premier Sarawak Hal Ehwal Korporat Penerangan dan UKAS Datuk Abdullah Saidul. Skuad Sarawak dijadual bertemu pasukan Selangor bagi penentuan pingat emas di Stadium Tertutup Kota Samarahan jam 3 petang pada Jumaat ini. Sarawak mengekalkan statusnya selaku juara keseluruhan Sukan Tenpin Bowling pada Sukan Malaysia Sukma Sarawak 2024 selepas mengutip 5 pingat emas pada edisi ke-21 yang melabuhkan tirainya hari ini. Pada hari terakhir di Megaland Sarawak, Imad Batu Kawak, Sarawak menambah satu lagi pingat emas menerusi Sen Fan Yu dalam kategori Master Lelaki. Dengan jatuhan pin sebanyak 625, Sen Fan Yu bukan sahaja mengharumkan nama Sarawak tetapi turut menempatkan dirinya di persada sukan kebangsaan. Dalam kategori Master Wanita pula, atlet harapan Sarawak Nur Hazirah Ramli gagal untuk menaiki podium. Secara keseluruhannya, kontinjen Sarawak meraih 5 pingat emas, 1 perak dan 2 gangsa pada edisi Sukma kali ini untuk mengekalkan status selaku juara bertahan acara Tenpin Bowling. Kejayaan ini mengukuhkan lagi reputasi Sarawak dalam arena sukan Tenpin Bowling. Skuad Muay Thai Sarawak melakar sejarah apabila muncul juara keseluruhan pada temasha Sukma ke-21 Sarawak 2024 dengan merangkul 5 pingat emas, 4 perak dan 1 gangsa pada hari terakhir sukan itu. Kejayaan skuad Muay Thai kali ini jauh mengatasi rekod pada Sukma 2002 di Kuala Lumpur dengan kutipan 2 emas. Lebih manis apabila kejayaan kali ini melepasi sasaran 2 ping emas yang diletakkan oleh Persatuan Muay Thai Negeri Sarawak. Detik kejayaan cemerlang Sarawak dilakar pada Selasa apabila 3 atletnya berjaya menghadiahkan kilauan emas dalam aksi final. Perlawanan akhir semalam turut disaksikan Menteri Belia Sukan dan Pembangunan Usahawan Sarawak Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah seterusnya menyampaikan pingat kepada pemenang. Berenggu campuran gandingan Ahta Sauki Aini Muhammad Dom dan Nur Daratul Sahira menghadiahkan emas ke-4 buat Petong Sarawak dalam Sukma ke-21 Sarawak 2024 di Arena Petong Sarawak pada Selasa. Perlawanan menentang Perak diwakili Muhammad Yusman Haizat Muhammad Yusof dan Nur Zafirah Zafri memihak kepada Sarawak dengan kemenangan bergaya 13-9.
Kemenangan emas keempat buat Kem Petong Sarawak dalam sukma kali ini merupakan pencapaian bersejarah apabila berjaya mengumpul lebih 3 emas setakat ini. Untuk rekod pada sukma 2022, skuad Petong Sarawak hanya berjaya menghadiahkan 1 pingat perak dan 1 pingat gangsa. Sekian Buletin Lukas bersama saya, Hafizah Munirah. Sila like, share dan follow semua platform media sosial Lukas termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan Lukas channel di YouTube untuk perkembangan terkini berita dari Sarawak. Mengakhiri Buletin Lukas dengan paparan pertandingan Petong Sukma ke-21 Sarawak 2024 di Arena Petong Sarawak pada Selasa. #saluran informasi rakyat, salam Lukas.